يا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على حبيبنا المصطفى الأمين وسيد الغر المهجلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة وأخوات رحمني ورحمكم الله تسموا أن كتاب حتى المجيد العلامة عبد الرحمن بن حسن بن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. باب ما جاء في الرقى والتمائم. تبقيه دلما سعربله. بس تبارك تجمعني باب في الرقى والتمائم في صحيح عن أبي بشير الأنصاري رضي الله عنه. أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره فأرسل رسولا أن لا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتولة شرك رواه أحمد وأبو داود والتمائم شيء يعلق على الأولاد يتقون به العين لكن إذا كان المعلق من القرآن فرخص فيه بعض السلف وبعضهم لم يرخص فيه ويجعله من المنهي عنه منهم منهم ابن مسعود رضي الله عنه والرقى هي التي تسمى العزائم وخص منه الدليل ما خلا من الشرك رخص فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من العين والحمى والتولد شيء يصنعونه يزعمون أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته وعن عبد الله بن أقيم مرفوعا من تعلق شيئا وكل إليه رواه أحمد والترمذي وروى أحمد عن رفيع فقال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رويفع لعل الحياة ستطول بك فأخبر الناس أن من عقد لحيته أو تقلد وترى أو استنجى برجيء دا برجيع دابة أو عدم فإن محمدا برئ منه وعن سعيد وعن سعيد بن جبير سعيد بن سعيد بن جبير قال من قطع تميمة من إنسان كان كعدل رقبة وله عن إبراهيم قال كانوا يكرهون التمائم كلها

Rukyah Rukiah ini jampi, pula terjemahkan dan tamimah ni tangkal. Adapun huraian dia nanti kita akan baca dengan detail nanti insya-Allah. Dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim dari Abu Bashir Al-Ansari radhiyallahu anhu bahawa dia pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu perjalanan lalu beliau mengutus seorang utusan untuk memaklumkan. Maksud Nabi hantar seorang untuk maklumkan kepada orang ramai. Maksud Nabi dalam peperangan. Nabi kata supaya tidak terdapat lagi di leher unta kalung dari tali busur panah atau kalung apapun kecuali harus diputuskan. Kita akan tengok bahawa orang musyrikin dahulu dia ada kepercayaan bahawa uh, tali busur panah yang dah dah haus dan dah tak tegang lagi dah untuk dibuat untuk memanah. Dia ada, uh, ada... macam apa? Macam ada kelebihan. Macam ada power lah. Ha, macam ada ke, kemampuan untuk menolak penyakit air. Lalu mereka pun ambil lah panah-panah yang lama tu. Okey busur-busur yang lama. Yang talinya dah tak tegang dah. Tali tu ditukar dengan tali baru. Tali lama tu disimpan. Dan dibuat gulung-gulung. Dia buat ikatan-ikatan. Dia buat macam bentuk-bentuk macam kita anak-anak kita kecil buat. Macam gelang lah buat tali apa semua. Mereka akan ikat di tali leher unta. Unta yang mereka naik lah. Unta yang mereka menjadikan kenderaan. Sebagai apa? Sebagai uh, kononnya boleh menolak apa dia? Boleh menolak penyakit ain. Boleh menolak menolak penyakit ain. Ha, jadi itu kepercayaan dia Jadi Nabi kata, Nabi buat pengumuman. Nabi kata, siapa sahaja apa ni yang ada tali tersebut dekat unta mereka mintalah potong jangan tinggalkan apa-apa pun alla ya baqayna fi raqabati ba'irin qiladatan min watarin au qiladah illa quti'at dan bukan saja tali busur panah apa-apa kalung sekalipun dan dipahami kalung di sini bukanlah kalung yang untuk tanda lembu ke ataupun kalung pengikat lembu ke bukan kalung di sini dia dipahami kalung yang dipakaikan sebagai menolak sebagai tangkal lah ha, menolak menolak penyakit ain menolak mudarat menolak apa seumpama dengannya maka dia tangkal adapun kalung dia letak loceng ha, lain letak loceng untuk supaya orang boleh uh, dia boleh dengar bunyi lembu dekat mana berada ataupun tali kalung untuk mengikat lembu dia atau kambing dia atau tali yang seumpama dengannya okey maka itu taklah termasuk dalam yang di, dilarang dalam hadis Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu menuturkan aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda sungguhnya ruqyah tamimbah dan tiwalah itu syirik ha, nanti kita akan tengok dan kita ada perbincangan ni adakah semua ruqyah itu syirik apakah semua tiwalah tiwalah ni ialah uh, kulit apa ni kulit uh, kerang yang dipakai okey tiwalah okay. jadi tamimah satu yang dikalungkan di leher lah. kat sini dihuraikan tamimah ialah satu yang dikalungkan di leher anak-anak untuk menangkal dan menolak ain ain ni tahulah kan penyakit mata hasad tu tetapi apabila yang dikalungkan itu berasal dari ayat-ayat suci Al-Quran, sebahagian salaf memberikan keringanan terhadap hal ini. Ha, kalau kita buat tangkal, tapi rupanya tangkal itu bukanlah benda yang tulis main kepek-kepek, tapi tulis ayat quran Macam mana hukum dia pula? Jadi kat sini ada sebahagian salaf yang memberi keringanan dalam bab ni. Ada sebahagian salaf kata tak boleh. Dan tak boleh ni apa hukumnya? Tak boleh haram ke? Tak boleh makruh ke? Atau seumpama dengannya? Maka kita akan tengok nanti Ibnuillah dalam huraian Syekh dan di antaranya Ibnu Mas'ud. Ruqyah pula iaitu yang disebut sebagai azimah iaitu khusus. Nah, ruqyah ni yang kita buat, yang itu kita jampilah ruqyah ni apa saja yang dibaca, ma yuqra ala syai'in. Apa yang dibaca ke atas sesuatu sebagai nak menolak mudarat daripada dia. Ini khusus diizinkan selama penggunaannya bebas dari hal-hal syirik. Jadi jampi ini boleh sebenarnya. Rukiah ni. Kalau dia bebas dari benda-benda syirik. Sebab Rasulullah SAW telah memberi keringanan dalam hal rukiah ini untuk mengobati Ain. Atau juga sengatan kala jengking. Nanti kita akan tengok hadisnya nanti. Bismillahirrahmanirrahim. ta'ala. Tiwalah pula sesuatu yang dibuat dengan anggapan bahawa hal tersebut boleh membuat seorang cinta isteri mencintai suaminya atau suami mencintai isterinya iaitu apa ni macam uh, apa dia love potion lah orang putih kata kan uh, love potion bila sapu bila letak nanti dia akan berkasih sayang akan makin tambah cinta atau yang lebih dahsyat lagi minyak senyonyong uh, minyak jagu okey ambil minyak senyonyong tu disapulah dekat dekat perempuan yang dia suka tu akhirnya perempuan tu pun tak boleh lupakan dia Hmm. Nah ini contoh daripada tiwalah tiwalah hadis marfu' diwakkan oleh Abdullah bin Ukaim barang siapa menggantungkan sesuatu barang dengan anggapan bahawa barang itu bermanfaat atau dapat melindungi dirinya nescaya Allah menjadikan dia selalu bergantung kepada barang tersebut Iaitu makna diri akan dititipkan kepada Maksudnya dia akan bergantung hatinya pada benda tersebut. Wukila ilaih. Man ta'allaka syai'an wukila ilaih. Imam Ahmad meriwayatkan daripada Ruwaifah katanya Rasulullah SAW telah bersabda kepadaku hai Ruwaifah barangkali kelak engkau umurmu -umur berumur panjang dan sahih kita akan tengok Ruwaifah umurnya panjang dekat 90 tahun dekat 100 tahun untuk itu sampaikan kepada orang-orang, maksud sampaikan kepada orang ramai bahawa siapa saja yang menggelung jenggotnya, itu menggulung jenggot. Mengikat dia gulung-gulung-gulung tu jadi Kita tengok apa sebab Nabi larang. Ha, macam setengah orang kan orang Melayu kita, kita sekali geng-geng bawa motor ni. Ha, Motor-motor Harley Davidson punya geng. Dia pakai topi hitam dia tu, Makan suajin kan janggut dia pun diikat kat ujung. Nak tiru macam style orang kafir sebiji kat sana. Saya pelik lah. Kadang, kadang kita macam tak ada jati diri pula. Nak naik motor besar, naik je lah motor besar. Tak payah nak tiru juga perangai mereka. Buat motor besar, buat pangai-pangai Entah apa, apa tu. Oh, kalau geng-geng kat Amerika naik motor besar, dia isap curut. Oh, dekat sini pun nak buat style, nak isap curut juga. Padahal yang naik tu semua dah tua-tua bangka semua ni. Tak maaf saya sebut. Tak nak mampus dia semua. Saya, sebab saya pernah tengok ni depan mata saya ni. Allah Di sebuah negeri. Tak sebut lah. Okay. Yang yang motor besar ni atau motor Harley Davidson. Okey tak apalah. Okey tak apalah dia nak hobi dia. Kita pun tak dihalanglah hobi nak naik motor besar. Nah, tapi yang menyampahnya tu dia nak pakai style pun sama juga macam tu. Nak pakai seluar seluar hitam ketat kulit dia tu. Awak dah tua dah dah beruban janggut semua semua rambut dah beruban dah. Dan biasanya buat motor besar ni orang tua lah duit banyak. Okey. Masa muda duit tak ada lagi. Okey. Motor besar ni mahal kan? Harga dia puluh-puluh ribu. lepas tu dia buat pula perangai. nak ya, buat, buat macam perangai-perangai gangster. macam dekat bila kita tengok uh, orang uh, di barat tu kan? Orang cakap pun macam ni. Bila nampak perempuan lalu seksi, tegur-tegur. Allahu Akbar buruknya akhlak. Patut ya? Lepas tu Nabi SAW dia paling menci sekali. Siapa Nabi kata siapa kau orang paling buruk sekali? Ialah Syekhun Zanin. al Mustakbir. Uh, wasultan yang yakzib atau kama Nabi sallallahu alaihi wasallam. yang paling buruk sekali, orang yang paling buruk sekali ialah orang tua berzina. Orang miskin tapi takabur. Dan raja yang berdusta. Raja yang menipu. Sebab apa ketiga-tiga ni? Sebab mereka ketiga-tiga ni dah, dah tak ada dah patutnya dah tak berhajat dah untuk nak melakukan dosa tersebut. Maksudnya seorang raja dia dah berkuasa, apa dia takut nak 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 cakap nak cakap benar lagi? Nak tak kenapa nak kena tipu? Dia ada kuasa. Kalau orang bawah dia takut dia hilang kuasa, potong gaji. dia punya KPI kena potong jadi dia pun terpaksa menipu. Ada faktor juga tu. Okey. Orang miskin yang sombong. Maksudnya orang miskin ni tawaduk lah kan. Ha, ni miskin tapi sombong. Kemudian Syekh Unzani. Syekh yang tua. Kemudian dia. Uh, dia berzina. Maksudnya masa dah tua dia dah. Lemah dah semangat dia. Lemah dah ini. Dia, dia dah boleh kontrol. Dia dah pengalaman. Dia dah rasa apa semua. Jadi saya so kata kat sini. Dia menggelung janggutnya. Iaitu dia mengikat janggut dia. Memakai. Kalung dari tali busur panah. Atau beristinjak. Dengan kotoran binatang Mesti ha, Bistinjak dengan tahi, tahi binatang. Tak boleh. Eh? Atau dengan tulang. Maka sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlepas diri dari orang itu. Ha, adakah berlepas diri secara sempurna? Ini huraian ini insyaAllah akan datang. Wakil memberikan bahawa Sa'id bin Jubair berkata barang siapa memutus suatu tamimah dari seseorang maka tidakkan itu seperti memerdekakan seorang hamba. Wakil memberikan pula daripada Ibrahim An-Nakhai berkata mereka para sahabat Abdullah bin Mas'ud membenci segala jenis tamimah Langkal baik dari segi ayat-ayat Al-Quran dan bukan dari ayat Al-Quran. Kandungan bab ini. Pengertian ruqyah dan tamimah, pengertian tiwalah, ketiga jenis ini semuanya dapat terkecuali termasuk syirik. Ada pun ruqyah dengan menggunakan ayat suci Al-Quran. Ini kesimpulan. Eh? Kesimpulan ini kita baca last nantilah insyaAllah. Okay? Kesimpulan ini kita baca yang terakhir sekali. Okey, bab. Maka baru kat sini barulah Syekh Abdul Rahman bin Hassan. Jadi Syekh Abdul Rahman punya Nas. Ini barulah Syekh Abdul Rahman bin Hassan punya Hurayan. Cucu dia beliau. Cucu Syekh Abdul Rahman. Jadi pertama sekali tengok pada tajuk bab. Bab dalam menjelaskan masalah ruqyah dan Tamimah. Kalau siapa yang perasan, siapa yang baca bab sebelum ni, Nabi kata, eh, Syekh Abdul Rahab kata, termasuk daripada syirik. Ha, kalau kita ingat lagi Termasuk daripada syirik Okey Ialah Minasyirik Termasuk daripada syirik Iaitu dia memakai Menggantung tangkal Untuk apa dia Untuk menolak balak Atau Mengangkatnya Atau sebaliknya Mengangkat balak Rafiq bala Atau defi'i Mengangkat maksudnya kalau kita dah tertimpa dengan suatu penyakit, kita pakai tangkal untuk menolak penyakit tadi, untuk mengangkat, maksudnya menghilangkan penyakit tadi, ataupun untuk menolaknya, maksudnya mempertahankan diri. Atau daf'ihi atau tolak daripada awal. Kita, kalau kita perasan, tajuk yang bab sebelum ni, Syekh kata termasuk daripada syirik. Tapi kalau kita baca tajuk ni pula, Syekh tak kata pun termasuk daripada syirik, iaitu ruqyah dan tamimah. Jadi kat sini menunjukkan dalamnya kefahaman syekh. Bahawa kenapa? Sebab rukiah ini umum. Tidak semua rukiah itu syirik. Kerana ada rukiah yang syar'iyah. Ada rukiah yang ikut syara', Ada rukiah yang gair syar'iyah. Yang tak ikut syara'. Ha. Iaitu yang muharramah, yang haram. Itu juga dengan tamimah menggantung sesuatu tapi dia tak kata apa dia tak kata tali ke apa dia kata menggantung sesuatu jadi kalau dia gantung jadi disebabkan adanya khilaf di kalangan di kalangan salah bahawa kalau dia gantung tu al-Quran Maka ada khilaf. Maka kalau selain Al-Quran, maka kat sini lah kita kata termasuk dalam syirik. Jadi termasuk daripada keberhati-hatian. Maksudnya termasuk dalam sifat berhati-hati oleh syekh. Maka tajuk ni dia tak letak kata bab maja'am bab ja bab ma maja'a fi ruqa wa tamaim fi anna ar-ruqa wa tamaima min asyrik dia tak kata macam tu itu yang syekh dia sangat dakik, dia sangat halus dalam dia menjelaskan sesuatu perkara. Ha, disebabkan berlakunya ada rukiah syariah dan ada rukiah yang tak syariah. Dan ada tamimah yang ada padanya khilaf. Maka syekh tak letak. Dia hanya menjelaskan je. Bab menjelah, menjelaskan isu rukiah dan tamaim. Jelas? Jadi begitu juga kita. Bila kita buat ayat, janganlah benda tersebut ada uh, hukum dia yang tak syirik tak nah, ada yang syirik jangan kita itlakkan syirik terus nanti takut nanti orang silap faham ha, ini kena tafsir ini kena detailkan masalah ni barakallahu fikum okey kita sambung lagi barakallahu fik fi sahih dalam hadis sahih bukhari an abi bashir Al-Ansari tadi. Daripada Abi Bashir Al-Ansari. Bahawa dia pernah bersama Allah SWT dalam perjalanan. Lalu beliau Rasulullah SAW mengutus seorang utusan untuk maklumkan. Saya so, tidak lagi terdapat dari leher unta kalung dari busur panah. Atau kalung apapun. Kecuali harus diputuskan. An Abi Bashir. Abu Bashir. Ini bagusnya kata majid dia, dia cerita tentang sahabat tadi. Dikatakan namanya Qais bin Ubaid. Dia adalah perkataan Ibn Sa'ad. Ibn Sa'ad. Ibnu Abdul Bar berkata nama sebenarnya belum diketemukan. Dia adalah seorang sahabat. Mengikut perang Khandaq, masya-Allah. wafat setelah berumur 60 tahun. Ada juga yang mengatakan umurnya melebihi 100 tahun. Wallahu a'lam. Fi ba'd asfarihi dalam sebahagian perjalanannya Al-Hafiz kata aku belum menemukan perjalanan beliau yang mana. Itu Al-Hafiz Ibnu Hajar. Al-Hafiz sini itu Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Dia tak tahu. Dia tak dapat pastikan dekat mana satu. Fa arsala rasulan, maka dia pun hantar seorang utusan. Utusan itu ialah Zaid bin Harithah. Ah, Rasulillah. Kekasih Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Okey? Anak angkat Nabi Sallallahu alaihi wasallam yang dihadiahkan oleh Aisyah uh, oleh Khadijah sebagai hadiah perkahwinan dengan Nabi nam Zaid. Ini adalah riwayat daripada Al Harith bin Abi Usamah dalam musnadnya dan ini adalah perkataan Al Hafiz Ibn Hajar Al Asqalani. Maka dia hantarlah wakil tadi kepada Zaid bin Haritha. Untuk umumkan apa? Allah <tuh> ya baqayanna fi raqabati ba'irin kiladah min watarin. Itu supaya tidak lagi ada leher unta dikalung dari tali busur panah. Mari kita dengar huraiannya dahulu orang-orang jahiliah jika tali busur panah itu telah hampir rosak, itu dah tak teganglah, mereka menggantinya dengan baru. Mereka menggantungkan tali itu di leher unta kerana mereka yakin bahawa tali itu akan menjaga unta dari penyakit ain. Ha inilah dia masalah. Ini masalah dekat sini. Mari kita baca nota kaki bawah ni. Okey. Jadi asal makna qiladah kalung tadi, Itu sesuatu yang diletakkan di leher yang berupa perhiasan bagi perempuan dan tali itu diletakkan di leher binatang untuk menuntunnya untuk nak menariknya lah Termasuk hal seperti itu iaitu sesuatu yang sebahagian orang sekarang menggantungkannya dalam mobil dalam bentuk kerang kangkera dan sejenisnya dan sebahagian lagi mereka letakkan di atas pintu rumah dengan bentuk kepala keldai atau kuda atau menggantungkan sebatang jagung atau lainnya. Semua itu termasuk perbuatan jahiliyah yang dilarang keras. Kerana sebahagian mereka telah terjerumus ke dalam syirik besar. Kerana ketika mereka meyakini bahawa sebenarnya benda itulah yang menolak bahaya dan keburukan. Jadi apa saja yang kita pakai untuk menolak kebaikan dan keburukan maka termasuklah tangkal. Tak kisahlah benda pun yang kamu pakai kamu pakai lambang capal nabi ke kamu pakai uh, lambang uh, kenabian nabi ke Yang selain daripada al-Quran okey ataupun kamu gantung gambar sultan kedah ke ataupun kamu gantung gambar hatta uh, syekh ha huh? syekh gambar-gambar uh, syekh kamu ke kalau kamu ada intikat-intikat sebegitu maka dia termasuk daripada tangkal yang dilarang seperti yang disebut oleh yang bawah ni atas kaki siapa bawah ni ialah daripada qurratu uyunil muwahhidin kitab karangan Syekh Abdul Rahman bin Hasan juga ha, kitab dia juga yang lebih ringkas syarah kepada kita bertauhid yang lebih ringkas qurratul uyun muwahhidin hmm. jadi perhatikan fatabassar Maka perhatikanlah. Awqila datun illa kuti'at. Ataupun apa kalung sekalipun. Kecuali harus diputuskan. Artinya, perawi ragu apakah gurunya mengucapkan kila min watar. Kalung dari busur panah. Ataupun kiladah sahaja. Secara mutlak dan tidak ditentukan. Yang pertama iaitu riwayat yang ini. Diperkuatkan dengan apa yang dilakukan oleh Malik dalam muataknya. Bahawa dia ditanya tentang kalung. Maka dia berkata, aku tidak mendengar kemakruhannya kecuali tali busur panah. Maksudnya, aku tak dengar bau makruh ikat tali semata-mata untuk untuk bawa dia, untuk bimbing dia, untuk tuntun binatang tersebut. Dari Wai Abu Daud dan tidak ada kalung tanpa keraguan. Al-Baghawi dan Syarah Sunnah. Malik menafsirkan perintah Nabi supaya memotong kalung yang ditujukan untuk menolak Ain. Nampak? Al-Baghawi Syafi'i. Tertimpa sakit kerana pandangan mata Aini. Dahulu mereka mengikatkan tali-tali dan tamimah itu dan menggantungkan perlindungan kepada binatang-binatang. Itu macam cerita juga. Dia gantung-gantung untuk kuno-kunonya, lindungi kereta dia. Mereka menyangka bahawa tali-tali itu akan melindungi mereka dari bahaya. Maka Nabi SAW melarang hal mereka hal itu. Dan beliau memberitahukan mereka bahawa tali-tali itu sama sekali tidak dapat menolak apa yang telah ditentukan Allah. Abu Ubaid Qasim bin Salam. Dahulu mereka mengikatkan tali busur panah pada unta supaya unta itu tidak terkena ain. Maka Nabi SAW perintahkan supaya menghilangkannya seraya memberitahu bahawa tali-tali itu tidak akan dapat menolong sesuatu pun. Ini perkataan Ibnul Jauzi dan lain-lainnya. Al-Hafiz berkata, Hadis Uqbah bin Amir diperkuatkan dengan marfu'nya man ta'allaqa tamimatan fala siapa bergantung dengan tamimah maka semoga Allah tidak mengabulkan keinginannya. Yaitu kalung yang digantung kerana takut ain dan seumpama dengannya. Wallahu ta'ala alam bisawab. Ana nak stop kat sini dulu barakallahu fik. Insya-Allah kita akan sambung باذنillah taala dalam kuliah minggu depan. Jadi kita ambil sedikit-sedikit ilmu ni yu'khadul ya, ilm al-mu'tar ilmu itu diambil sikit-sikit supaya kita tak lupa ya. man akhadha ilma jumlatin rama anhu jumlah siapa ambil ilmu banyak-banyak sekali maka dia akan hilang banyak-banyak sekali nanti okey jadi biar sikit-sikit tapi kita dapat tangkap maksud ni binillah taala Allah taala uh, alam nampaknya tak ada soalan subhanakallahumma <Sessiz> bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika السلام عليكم ورحمه الله وبركاته